Network switch, switch rangkaian, merupakan switch rangkaian yang berfungsi seperti switch jaringan komputer, di mana ia bertujuan memeriksa message yang masuk, menganalisanya, dan kemudian memutuskan output port manakah sebagai tempat keluar message tersebut. Image di bawah menunjukkan bahagian hadapan panel switch. Bahagian hadapan terdiri daripada LED, Ethernet ports, Dual Personality Interfaces, Console port. Bagaimana untuk menyelesaikan masalah jika hilang kuasa, rangkaian perkakasan atau LED? Jika switch tidak berfungsi atau LED tidak menyala, pastikan anda menggunakan power adapter yang dibekalkan sekali dengan switch. Pastikan power adapter bersambung dengan switch dan pasangkan pada sumber kuasa yang betul. Pastikan juga sumber kuasa itu terpasang. Putuskan sambungan dan sambungkan semula power adapter kepada switch. Jika masalah tidak dapat diselesaikan, hubungi Bitara.